Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dan ahli kumpulan saya hari ini akan uh, membentangkan rakaman video untuk penerbitan di uh, International Conference on Education, Humanities and Technology Research, ICEHCR 2020. Okey, ahli kumpulan ini uh, ada lima, iaitu pertama Dr. Farah Dina Fazia daripada UITM Kedah, Dr. Surita Hartini Mak Hassan daripada UITM Pahang, Dr. Sakinatul Raja Abdullah daripada UITM Pahang, Dr. Salimah Yahya daripada UITM Terengganu dan Dr. Cik Hamid. Encik Kharijah Hamid daripada UITM Terengganu. Okey, tajuk pembentangan kami ialah Wakaf Tunai sebagai instrumen pembiayaan pembangunan institusi pondok di Malaysia sini kita akan lihat perkaitan di antara wakaf dan institusi pondok. Seperti yang kita sedia maklum, pondok merupakan antara institusi pendidikan awal di tanah Melayu. Dan institusi pondok juga merupakan antara institusi pendidikan wakaf di tanah Melayu. Okey, di sini Institusi pendidikan wakaf lebih tertumpu kepada penubuhan institusi pondok dan sekolah agama yang didirikan di atas tanah dan bangunan wakaf bagi tujuan pendidikan. Okey, tapi kalau kita lihat ada perubahan apabila kerajaan mula mengambil alih sekolah-sekolah pondok dijadikan sekolah-sekolah agama. Jadi kebanyakan institusi pondok yang telah dinaik taraf menjadi sekolah agama sekolah agama. Bantuan kerajaan telah diberikan bantuan kewangan. Namun bagi isi pondok yang uh, atau isi pondok yang tidak uh, berdaftar dengan kerajaan ataupun isi pondok yang ditubuhkan uh, secara sendirian, uh, mereka masih memerlukan sumbangan awam bagi memastikan uh, kelestarian pembayaran kewangan mereka. Jadi di sini kita lihat uh, pembiayaan pembangunan menggunakan sumber wakaf dilihat dapat membantu institusi pondok dalam menggunakan sumber wakaf mereka yang sedia ada bagi meningkatkan ekonomi pondok itu sendiri. Jadi kat sini kita nak lihat apakah instrumen wakaf yang sesuai bagi memastikan institusi pondok ini dapat melestarikan pembiayaan pembangunan mereka. Wakaf tunai dilihat sebagai instrumen yang paling sesuai dalam pembiayaan pembangunan di institusi pondok, kerana penggunaan wakaf jenis ini dapat memudahkan dan menggalakkan masyarakat dalam melakukan amalan berwakaf dan menjadi wakaf utama memandangkan wakaf tunai adalah lebih mudah dan Um, lebih fleksibel untuk dilakukan berbanding Wakaf yang lain seperti Wakaf Tanah, Wakaf Bangunan dan lain-lain. Pembaharuan bentuk-bentuk Wakaf baru ini kita lihat lebih praktikal dan sesuai dan relevan untuk dilakukan pada zaman ini kerana uh, penggunaan Wakaf Tunai lebih terbuka dan diuruskan berbanding Wakaf tidak alih seperti Wakaf Tanah dan Wakaf Bangunan. Di sini kita akan lihat kutipan, uh, aliran kutipan wakaf tunai sehingga menjadi pembelian pengeluaran sari kepada Institusi Pondok. Okey, kutipan wakaf tunai akan dibadalkan menjadi bangunan tanah masjid Surau atau asrama bagi uh, Institusi Pondok yang berminat untuk memastikan kelestarian pembelian pem, uh, pembangunan, bolehlah menggunakan bangunan atau tanah tersebut bagi tujuan sewaan dan pelaporan. Kebanyak, wakaf dalam bentuk tunai dilihat antara kaedah yang paling produktif. Hal ini kerana wakaf tunai bukan sahaja dilihat sebagai medium pertukaran atau beli barang sahaja, namun sebagai komuniti yang digunakan untuk mengembangkan aktiviti ekonomi. Okey, di zaman moden ini, aa, di mana wang merupakan medium pertukaran, maka sesuailah dan efektif untuk berwakaf secara tunai. Usaha untuk mengembalikan zaman kegemilangan wakaf dapat dilihat melalui perubahan bentuk wakaf tradisional kepada wakaf contemporary. Hal ini juga menjadikan wakaf tidak lagi dikaitkan dengan keperluan umat Islam untuk kehidupan selepas mati semata-mata seperti tanah kubur masjid dan madrasah semata-mata. Oleh itu, penggunaan instrumen wakaf tunai sebagai uh, instrumen utama dalam pembiayaan pembangunan. Uh, institusi pondok dilihat sebagai mekanisme terbaik dalam memastikan kelestarian pembiayaan pembangunan wakaf di institusi pondok sekian terima kasih